Assalamualaikum, what is up guys? Apa khabar semua? Kita kembali ke episod yang kedua untuk Perodua F1 22. Macam mana dah tengok dari episod yang pertama? Siapa yang belum tengok lagi episod pertama, korang kena tengok dulu episod pertama baru korang faham apa yang jadi dekat kita punya pasukan Perodua ni. Episod yang kedua ni, perkara pertama yang kita akan buat adalah kita akan improve kita punya monocoque structure sebab kita nak reduce berat kita punya kereta ni. So sekarang kita ada baki 590 resource point. Kita spend dekat engine power lah. Untuk second driver ni, tak nak develop sangat Enzo Fittipaldi ni sebab kita takkan stay dengan Enzo Fittipaldi sampai ke hujung. In the future, kita mungkin akan ambil driver yang lebih mahal, yang lebih berkualiti lah daripada Fittipaldi ni untuk drive bersama dengan saya di Pro 2 AMG. So now kita teruskan ke qualifying pak. Alright, semua dah ready, masa untuk qualifying. Hopefully kali ni kita boleh dapat point lagi ya. Oh, that was a bad corner. Tak cantik. Come on. Wih, masih P1. Saya rasa nak kena naik lah difficulty ni. Alamak. Tapi tadi masa race, sakit juga kan kita nak lawan dia orang. Pole position lagi. Maai. Pole position lagi pun. Okay, saya rasa kita kena try 55 lah. Tengok macam mana pergi dia. Boleh tak boleh kita hadap 55. Alright, so kita akan pit pada lap yang ke-6. Minyak. What if kita letak 15.8 je, bagi dia ringan sikit kereta kita. Pole position lagi. Adakah kali ni kita akan kali ni kita punya start okay sikit. Cemerlang start kita, tapi Ferrari terlalu laju. Lama eh. Saya duk tengok Ferrari dia tadi kan dekat dalam cermin. Terlupa nak break. No. Aduh. Flashback. Memang kena pit stop lah ni. Box. Okay, copy that. There's a new strategy available on the MFD. Stop one. Understood, copy that. Aduh, kita tadi kena langgar dengan Leclerc kan? Mengejar dari belakang lah pula. Aduh, Leclerc punya pasal lah ni, langgar-langgar. Tak pasal-pasal kita kena 5 second penalty sebab berlanggar dengan Guan Yu. Dah lah Leclerc tak stop pun. Dia tak ada damage ke? And it looks like the pit crew are out in the lane and ready to perform their magic on the car. They're going to be aiming to achieve the fastest pit stop time possible. Aduh, macam mana kita ni? 5 second penalty ni kita kena, penalty tu kita buat melalui tunggu 5 second dekat pit stop ni lah. Memang lama lah pit stopnya. So lepas ni kita, okay, so tayar medium sampai ke penghujung eh. Okay, nak kejar, ya Allah.
Stroll pun 8 second kat depan kita. Yang lain 31. Ya Allah, cuk, boleh kejar tak boleh ni? Daripada pole position, kalau ikutkan hati nak retire je ni. Barulah nampak orang Lance Stroll tu. Daripada gap 7 second sekarang dah 2 second je kat depan. Come on Stroll. Kereta kau kenapa Stroll? Ada masalah? Kita dah within the RS range ni. Kenalah kau lagi. Sini kau. Ah. Come on DRS, ERS semua dah on. Boleh potong ni. Dia ambil inside ke? Aku nak ambil inside. Oh, terlanggar. Sorry. Oh, dia datang balik. Oh, lama bahayalah Surul ni. Bagilah kat aku Surul. Ah, apa hal ni? Oi, ya Allah, dia langgar macam tu. Oi, dirty driver lah Lance Stroll. Tau-tau langgar eh. Cep, macamlah kita drive clean sangat. Ah, baru cakap. Dah. Ah, langgar lagi. Technically kita kena bagi dia space kan. Nak kena potong balik lah Stroll ni. Haiya. Tak boleh. Pace is strong but be aware these tires need to go the distance. Ya Allah. Dia melanggar je. Ha. Boleh tak boleh? Ah, itu dia. Mantap. Gap dengan Albon 8 saat. Boleh kejar tak boleh kejar? Haa, nampak dah diorang kat depan tu. Baru nampak sikit-sikit je. Oh, Latifi dengan Albon. Ada beradik ni. Mampukah kita? Tenang. Boleh terlanggar pula. Overtake, DRS. Semua dah on ni. Latifi kita boleh potong ni. Kita ambil inside. Tak tahulah tu legal ke tak, tapi mampus lah, janji kita boleh potong. Terlanggar pula. Masih apa DRS. Alright. Kita tunggu dekat straight line lah. Crap. Ada damage tak? Kita banyak terlanggar orang lah. Alamak eh. Inside lagi. Kita tak corner cutting kan. Dua Williams settle dalam masa 2 lap. Okay, masa untuk kita jimat bateri. So Fittipaldi dalam masa 4 saat ni, sempat ke tak kita nak kejar ni? Kita tak boleh kalah dengan Fittipaldi. Nah, baru nampak dia orang ni. Hello, may I join the party? Come on Fittipaldi, give me some. Bagi aku DRS. Come on. Okay, you're creating some breathing space between you and the car behind by a few seconds a lap. Really good stuff. Alright. Tu yang kita nak dengar. Ha. Within the RS range. Makan kerb banyak sikit. Come on Enzo. Jumat lah. Simpan bateri. Dekat straight line nanti kita boleh makan dia ni. What? Bahaya beb. Nasib baik tak berlanggar.
Overtake mode, DRS. Ni tak boleh potong ni. So kita simpan bateri dulu. Okay, this is your final lap. Final lap of the race. Final lap eh. There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car okay. Right now. Just be careful. Kita ada DRS. Ooh, I don't know if that's even legal. Tapi steward tak ada bunyi, so kita jalan je. Cho Guan Yu, I'm coming for you. DRS. Ah, terlanggar pula. Relax. Okay, we've only got one lap of fuel remaining. Come on. Overtake mode. Come on. Last corner, last corner. Come on. Alah. Tak dapat. What a race. Gila lah. Kita damage lagi lah kali ni. So Checo menang, Sainz nombor 3, Russell nombor 2. Max Verstappen tak tahu bagaimana. Leclerc yang langgar kita tadi tak tahu bagaimana. Ayayah. Kita overall nombor 8 as a driver, Enzo 20. Dan ni dia Pro 2 AMG. Ni yang paling penting. Kita sekarang ni nombor 5 dalam constructor standing. So itu dia untuk episod kita yang kedua. Terima kasih kepada semua yang sudi menonton sehingga ke penghujung episod kali ini. Pastikan anda subscribe dan tekan butang like sekiranya anda suka siri sebegini. Saya Azwan Jupri. Kita jumpa lagi dalam episod yang akan datang dalam Pro 2 F1 My Career, My Team. Assalamualaikum. Oh, accident ni.